Non farmi perdere tempo. Vattene. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. سأقضي عليك. انتهى أمرك. KO. Round 3. Fight. سأقضي عليك. انتهى أمرك. لن أستسلم أبدا. Get ready for the next battle. Non farmi perdere tempo. Vattene. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Let's go!
أستسلم أبدا. Get ready for the next battle. Non farmi perdere tempo. Vattene. Round 1. Fight. Fight.
لن أستسلم أبداً.